sampai pula detik yang paling orang ramai nak tunggu. Hi guys, this is Belle from Mamaland. So hari ni kita akan tengok Easy Auto Fold Stroller. Dia ada 4 canopy kat sini, termasuk dia punya visor. Tengok baby macam ni, tutup macam ni. Belakang dia ada 3 layer. Pocket ni boleh buka, tutup untuk mami letak barang. Dia ada 2 zip. Zip ni lepas kita unzip, kita boleh roll up dan ikat macam ni. Ibu bapa boleh tengok baby dari sini. Baby nak aliran udara yang lebih baik, kita boleh buka canopy ni. Buka dengan posisi ke posisi 1, 2 ataupun 3. Yang merah ni ditekan je, dia boleh buka. Sini ada extra punya safety pad. Kalau tak nak safety pad ni, kita boleh buka je. Untuk keluarkan safety bar ni, tekan butang merah ni. Tarik keluar safety bar ini sahaja. Kita boleh naikkan footrest ni. Kalau tak perlu, kita boleh tarik dan laraskan dia ke bawah. Kita nak naikkan stroller, kita hanya perlu twist and turn, dia boleh knock ke belakang. Kalau kita nak baringkan stroller ni, kita hanya perlu keluarkan butang ni dan laras macam ni sahaja.